Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila al-qubur wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muallimina wal muallimat kulluhum ajma'in. Sallallahu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukabi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha bihaqqil 'azamati zatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma amsayna 'alal fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa 'ala dini Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala millati nabiyina Ibrahim alaihi salam hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Allahumma ahrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuri fahmi waftah 'alaina bi ma'rifati ilmi wa nawwir qulubana kama nawarta samsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubassiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira wa bassiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Sadaqallahul azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira ila Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ila Allah. Bismillahi masyaallah ma kana min nikmatin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah. Yang dihormati semua barisan ahli jawatan kuasa Masjid Jami' Parit Bilal, yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, yang dihormati barisan para alim ulama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Kapare-kapeh waras alhamdulillah. Tapi dahulu marilah kita sama-sama bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah menyediakan pada kita akan nikmat yang tidak terhitung, dan kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita telah dikurniakan nikmat sebesar-besar nikmat, iaitu nikmat iman dan Islam. Banyakkanlah kita berdoa, berharap penuh semoga sepanjang kita hidup di dunia ini dan sekiranya kita mati nanti dalam keadaan beriman dan bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan tuan-tuan, kehidupan kita ini 24 jam daripada hari demi hari, mudah-mudahan
kita semakin kuat untuk melakukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian kita. Ada seorang sahabat Nabi tuan-tuan yang bernama Sauban. Sauban ini tuan-tuan, dia banyak menghabiskan masanya kalau siang hari bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering Rasulullah berada di mana, Sauban pun berada bersama Rasulullah. Berpisahnya Sauban ini pada ketika waktu malam. Apabila Rasulullah balik ke rumah bertemu keluarga, maka Sauban pun takkan nak balik bersama masuk rumah Rasulullah, maka Sauban pun balik ke rumahnya. Diceritakan pada satu malam Sauban ni di rumahnya orang iso turu. Gelepak ronong, gelepak rene, ya. Kanan ke kiri, orang iso turu. Tapi tak boleh tidur tu mungkin bukan macam saya. Saya kalau tak boleh tidur mungkin mikirkan kokean hutang mungkin. Kereta belum bayar pula. Lepas tu kereta kena masa dah sebis. Kemudian rotek pula mati. Anak pula telefon suruh transfer duit. Isteri pula minta gelang baru, ya. Tak boleh tidur malam. Mungkin saya lah, ya. Yang muda-muda pula tak boleh tidur. Tunangnya kau tak WhatsApp dah dua kali WhatsApp tak balas-balas, tak boleh tidur. Tapi Sauban tak boleh tidur ni bukan kerana macam itu. Sauban tak boleh tidur kerana kapan arah esok, kapan arah awan, senang ceritalah. Bila nak pagi, ya. Apabila pagi, hari dah siang, maka Sauban senang cerita tak sabar-sabar nak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintanya pada Rasulullah. Waktu malam aja berpisah, dia risau bila nak siang. Bila nak siang supaya dia dapat jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tekan dia tak boleh tidur tu, maka terfikir satu pikiran. Ini dekat dunia, berpisah hanya sementara. Waktu malam aja dipanjangkan umur, esok awal esok ketemu mana? Besok tengah siang boleh jumpa lagi Rasulullah dekat dunia. Berpisah malam aja. Tapi besok neng akhirat, dia kata Sauban, dalam hatinya dia berfikir, sekiranya besok aku di akhirat, macam mana nak jumpa Rasulullah? Kalaulah aku ditakdirkan masuk dalam neraka, Rasulullah barang tentu dalam surga, kepiye dia ketemu. Lagilah sedih, lagilah dia tak boleh tidur. Ya. Maka sekiranya aku juga dimasukkan surga, ya. Sekiranya aku dimasukkan surga, kata Sauban, dia terfikir, kalaulah sama tahap surganya dengan Rasulullah. Mungkin Rasulullah surga yang pertama berada di Jannatul Firdaus. Kata Sauban, sekiranya aku masuk surga, mungkin aku Darul Maqamah, Darul Jalal, Darul Salam, Jannatul Ma'wa, Jannatul Naim, Jannatul Khuldi, Jannatul Adnin. Orang podo pintu ni karo Jannatul Firdaus contohnya. Macam mana aku nak jumpa orang iso turu? Tuan-tuan ada sampai macam tu fikir? Tak boleh tidur fikir macam tu, macam mana besok boleh jumpa Rasulullah ataupun tidak? Ini semua diam aja ni memang terfikirlah. Alhamdulillah. Yang cakap ni yang tak terfikir. Lalu pada keesokannya tuan-tuan hadirin hadirat, walaupun wenginya tu tak boleh tidur, malamnya tak boleh tidur, tentu pagi ngantuk, ya. Sak wengi orang iso turu, esok ngantuk ngono. Mungkin orang rumah sembahyang subuh. Mungkin tak pergi sembahyang subuh. Kalau saya lah malam cekal mata, tengok bola, bukan apa, cekal mata tengok bola, bukan qiyamul lail, ya. Pagi nak pergi masjid, mungkin tak pergi, ya. Ngantuk betul, malam tak tidur. Tapi Sauban walaupun sepanjang malam tak tidur pada malam tersebut, dia pergi ke masjid. Dan Sauban ini diceritakan sahabat Nabi sing umai waduh tu ke masjid. Waduh ni memang jauh tu lah, ya tuan-tuan. Kalau adoh tu jauh aja, kalau waduh jauh, memang jauh betul lah tuan-tuan. Diceritakan saya riwayat rumah Sauban ni, daripada masjid lepas subuh sampai rumah Sauban tu waktu duha terbaik. Ibaratnya 2 jam lah tuan-tuan perjalanan. Walaupun malam tak tidur, tapi waktu subuh dia di antara orang yang terawal sampai ke masjid. Kita nak pergi masjid pun tunggu Pak Bilal azan baru sampai. Lagi-lagi kalau masjidnya keliling kubur. Seram nak pergi dulu. Bukan tuan-tuan lah tempat saya. Nak pergi masjid tunggu Pak Bilal azan baru sampai. Kalau dah sampai awal pun tunggu motor je, nak buka pintu takut. Ya.
Apabila Rasulullah masuk ke masjid, nampak mata Sauban merah. Orang mata merah ni macam-macam. Mata merah kenapa? Ngisap ganja merah juga. Berlantu raya mungkin mata merah juga. Tapi Sauban mata merah ni kerana apa? Kerana mengantuk malam tadi. Lalu Rasulullah tanya, "Wahai Sauban, kenapa matamu abang? Kenapa?" Tapi orang cakap jauh lah. Kenapa mata kamu merah, wahai Sauban? Sauban pun cerita, "Malam tadi aku tak boleh tidur. Kerana aku fikirkan, besok kalau dekat akhirat, sekiranya aku masuk neraka, macam mana nak jumpamu ya Rasulullah? Dan sekiranya aku masuk surga, adakah aku sama tarafnya, pintu yang sama, tingkatannya sama denganmu ya Rasulullah? Kalau Rasulullah masuk pintu pertama, aku ditakdirkan masuk surga nombor 6, macam mana nak jumpa padamu ya Rasulullah? Ya Rasulullah, masukkan aku bersama-samamu besok dalam surga, satu tingkatan yang sama." Lalu Rasulullah menjawab apa? "Wahai sahabatku Sauban, surga itu bukan milikku." Kata Rasulullah, surga itu bukan milikku. Maka tak lama kemudian turunlah ayat Al-Quran surah An-Nisa ayat 69. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan sesuatu yang taat pada Allah dan Rasulnya, maka mereka akan disamakan dengan orang-orang yang dikurniakan nikmat oleh Allah kepada mereka, yang terdiri daripada para nabi, para siddiqin, para syuhada dan para solihin, dan betapa eloknya mereka itu menjadi teman rakan mereka itu nanti. Jadi kalau besok nak dibangkitkan oleh Allah bersama para nabi, para rasul, nak masuk surga bersama para nabi, para rasul, jadilah orang yang taat kepada Allah dan pada Rasul. Itu jawapannya. Jadi tuan-tuan, pada malam ini, tuan-tuan, bukanlah saya nak mengajar, jauh sekali di depan saya ni para alim ulama semua. Saya ni cuma mengingat bual-bual aja isi masuk kosong antara maghrib sampai isyak, iaitu supaya di antara mendorong kita supaya bertambah rajin beramal ibadah. Apakah amalan-amalan yang berbonuskan ataupun ganjarannya dibina istana ataupun rumah di dalam surga, ya? Apakah amalan-amalan yang berbonuskan ataupun ganjarannya dibinakan rumah ataupun istana mahligai di dalam surga? Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kalau kita hidup di dunia sudah sememangnya perlukan rumah, kerana rumah adalah merupakan salah satu asas ataupun salah satu perkara yang membawa kepada kebahagiaan. Sebagaimana yang saya terangkan dulu, apa kata Rasulullah dalam hadisnya, arba'um minas sa'adah, 4 perkara membawa kepada kebahagiaan. Pertama, al-mar'atu salihah, isteri yang solehah membawa kepada kebahagiaan. Nek wedok entuk lanang sing soleh, walaupun jenenge Ali, walaupun jenenge Kang Kaji Kasan, walaupun jenenge Kang Kaji Kamal contohnya, tapi yang soleh, itu membawa kebahagiaan. Tuan-tuan kerja tungkuh lungus, beli ikan kecil aja dapat beli. Ikan kecil pula beliak mata yang banyak duri. Kita balik, "Assalamualaikum ayang, hari ini inilah yang abang mampu beli, ikan beliak mata yang banyak duri." "Alhamdulillah, syukur bang, setidak-tidaknya kita ada lauk untuk dimakan bersama anak-anak kita. Ada orang bang, ikan pun tak ada, ikan bilis pun tak ada. Syukur bang." Sejuk tak kita? Sejuk hati kita. Bahagia tak? Bahagia. Cuba kalau isinya tak solehah, dah kahwin 28 tahun, ikan biak mata je makan. Macam mana tak sedap, macam mana badan saya tak kurus. Oh, dia ulas macam ulas bola hula. Oh, pening kita tak bahagia tuan-tuan. Itu tak payah huraikan, habis kat situ je masanya nanti. Yang kedua membawa kebahagiaan, wal maskanu wasi'. Tengok Rasulullah sebut, rumah yang luas membawa kepada kebahagiaan. Tapi kita bina rumah dekat dunia ni, pastikan mencari keredaan Allah, bukan nak gagah. Tapi kalau rumah kita sempit, contohnya anaknya kek setahun siji, sampai 10 contohnya, alhamdulillah. Tapi rumahnya 20 darab 20 contohnya.
Ataupun 10 darab, 10 tak mungkin lah. 20 darab 20. Pilih kursi ci. Kek kemproh pula aku contoh kemproh hati kemproh. Baju ni disangkut neng jendela, suale disangkut neng belah kiri. Dia punya wajah ni periuk kuala tonggang langgang. Agak-agak kita balik penat dengan kadar suasana rumah yang sempit. Onong geletak rene. Agak-agak mumet apa orang dasih. Pening tak kebaliknya? Pening tuan-tuan. Tapi kalau rumahnya luas, kemas, ada 4 bilik, bilik suami isteri, ada bilik anak laki, ada bilik anak perempuan, kemudian ada bilik musallah contohnya, ya Allah, kan tenang. Jadi rumah yang luas juga membawa kebahagiaan. Yang ketiga yang membawa kebahagiaan apa? Wal markabu hani, kenderaan yang selesa. Tak salah kita kenderaan selesa, tak salah membawa kepada kebahagiaan. Biarlah kita naik Mercedes pula. Kita naik Mercedes macam kita Maybach, tak apa. Jangan naik kita Maybach macam kita Merc. Jangan. Kenderaan selesa membawa kebahagiaan. Bayangkan tuan-tuan, nak pergi masjid ilmu, bawa isteri pakai motor Honda bulat tu. Duit pencen aja jusasi contoh, kalau jusasi lah ya. Pencen aja 10,000 tak habis contohnya. Tapi naik motor buruk aja, tiba-tiba setengah kilometer nak pergi masjid, mati. Lepas sudah azan, isinya pun cakap, bang, itulah orang kalau lokek, buat pun nak bayar-bayar bang, bukan bawa mati pun cuma kain kapan dengan keranda aja. Abang ni bukan lokek, abang ni zuhud lah yang, oh zuhud apa. Dah bergaduh, ngomel pula, dah tak bahagia tuan-tuan. Dan yang akhir sekali yang membawa kebahagiaan adalah wal jarus soleh, jiran yang baik membawa kepada kebahagiaan. Jadi 4 perkara tadi kata Nabi. Perempuan yang solehah, rumah yang luas, kenderaan yang selesa, jiran yang baik. Walau bagaimanapun tuan-tuan, rumah di dunia ini tuan-tuan, walaupun membawa kepada kebahagiaan, Rasulullah telah memberi peringatan kepada kita semua, terutamanya umat-umat akhir zaman ni. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya? Sayati ala ummati zaman yuhibbuna khamsa wa yansaunal khams. Apa kata Rasulullah? Akan datang suatu masa di mana umatku, termasuk kita lah semua ni, mencintai kepada 5 perkara, lupa kepada 5 perkara. Betul. Akan datang umatku, kata Rasulullah, cinta 5 perkara, lupa 5 perkara. Jadi kita kena hati-hati 5 perkara ini. Pertama apa? Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Cintakan pada dunia, lupakan kepada akhirat. Jangan tuan-tuan. Kita ingat, kita di dunia ini hanya sementara. Sebab itu kata bapak-bapak atuk-atuk kita, dia kata apa? Kita manusia urip ning dunya setilu air. Semestine kita golek bekalan sing akeh. Apa maksudnya? Kita di dunia hidup sementara, semestinya kita cari bekalan sebanyak-banyaknya. Ojo sampai kita dilaleke, jalo kesuwun karo pangeran penguasa. Jangan sampai kita dilupakan bertaubat ataupun mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, kita jangan cintakan dunia sampai lupakan akhirat. Dunia itu juga penting, sebab kata alim ulama, dunia itu tempat meninggal. Betul? Akhirat tempat tinggal yang sebenarnya. Hidup untuk beramal, kubur tempat disoal, surga tempat asal, neraka tempat menyesal. Lah tak guna lah untuk neraka menyesal macam mana. Dan seterusnya yang kedua, apa yang dicintakan umatku akhir zaman besok? Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Apa kata Rasulullah? Akan datang umatku cinta kepada hidup, lupa kepada mati. Kita ni kadang-kadang sakit tu nikmat tuan-tuan. Kalau kita sehat aja kadang-kadang lali kaya orang nak mati tuan-tuan. Tapi kalau kita sakit ni kadang-kadang hikmahnya apa?
memperingatkan kita tentang kematian. Lagi-lagi sakitnya nemen, sedino rawa, satu hari tak sehat, seminggu ora sehat, wis lunga KPJ, wis lunga pantai, wis lunga macem-macem, minta air doa imam, selona rene ya seorang mari-mari, mandak terus, oh mandak kilingan mati. Ini orang kilingan ya seorang patut tenan, itu wong kadang-kadang ya. Dah dekat jauh pula teman. Ya, kita dekat dunia ni, ya, jangan cintakan hidup, lupakan mati. Sedangkan kita ni, Rasulullah dah bagi tahu, umatku ni umurnya pendek-pendek. Apa kata Rasulullah SAW dalam hadisnya yang sahih riwayat Tirmizi, hadis hasan gharib? Apa kata Rasulullah? A'maru ummati ma baina sitina ila sab'ina wa aqalluhum man yajuzu zalik. Umur umatku average dalam lingkungan 60 hingga 70 aja. Dalam lingkungan 60 hingga 70 kebanyakannya. Ada tak yang lebih? Ada. Tapi wa aqalluhum min yajuzu zalik, ada yang lebih 70, tapi tak banyak. Adakah masih yang lebih 70? Ada. Banyak tak? Tak banyak. Tapi jangan umurnya 60, 48. Wah, umurku coba meneh kok. Wong Nabi ngomong 60 kok, umurku 48. Enjoy dhisik lah. 48 umur siapa? Umur saya lah tuan-tuan. Jangan. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila sampai ajal seseorang itu, tidak terdahulu ataupun terkemudian, walaupun satu saat sekalipun. Saya dah cakap dulu, ibaratnya kita dekat pokok kelapa. Kadang-kadang kelapa tua yang gugur biasa. Kelapa tua tu ibaratnya orang tua, kalau mati biasa. Tapi kadang-kadang masih cengkir, masih beluluk pun ono sing gugur. Cengkir kalau beluluk reti apa? Menengkir reti lah. Masih bayi pun kadang-kadang ada yang meninggal. Masih kanak-kanak pun ada yang meninggal. Malah kalau kelapa yang degan pun, kelapa muda yang sedang sedap diminum airnya, dia punya isinya lembut. Oh, kalau dibuat rucuh, air kelapa tu degan, kata orang Jawa degan. Sedap tak diminum. Kadang-kadang kelapa muda tu pun boleh gugur. Kadang-kadang budak remaja umur 20 lebih, 30 boleh mati. Kadang-kadang sak tandan gugur kabeh. Kadang-kadang kalau sak pokok mati kabeh. Satu pokok mati semua, kena sambar petil. Nek wong Jawa ngomong kena sambar beledek. Kabeh mati kabeh. Ibaratnya satu keluarga mati semua. Contohnya terlibat dalam kemalangan awal yang sebenarnya, maksudnya mohon perlindungan dengan Allah, kan? Jadi kita ingat. Jadi kita jangan cinta pada hidup sampai lupakan mati. Sebab tu orang yang cerdik, orang yang bijak, orang yang sering ingatkan mati. Bukan minta mati, ingatkan mati. Seterusnya, wa yuhibbunal qusura wa yansaunal kubur. Ini peringatan berkenaan rumah. Akan datang umatku sibuk membesarkan, mencantikkan maligai di dunia, tapi lupa akan kubur. Sibuk nak, padahal dekat rumah tinggal berdua je pengantin baru. Anak dah rumah masing-masing, rumahnya diposokkan lagi. Bumbungnya ni orang sok makmu. Nek diduur ke meneh ngono, tekan Bandar Batu Pak tengok bumbung rumah kita paling tinggi. Balur cantik. Tapi dalam masa yang sama dia lupa kubur. Sampai dia nak besarkan rumah tu, bumbungnya rumah nak ditinggikan, padahal dah cukup dah. Sampai sanggup tinggalkan solat berjemaah, sampai tanpa mengira wang rasuah ataupun tidak, sampai tak mengira wang tu subhat ataupun tidak. Yang penting dia dapat membesarkan mahligai di dunia. Jangan. Tetapi jangan lupa kubur itu pasti menanti kita. Sebab tu Sayyidina Uthman kalau nampak kubur, apatah lagi nampak jenazah diusung ke kubur, Sayyidina Uthman menangis. Kadang-kadang sampai pitem. Tuan-tuan kalau nampak jenazah diusung ke kubur ataupun naik ben jenazah, apa perasaan tuan-tuan? Nangis tak? Tak ada apa-apa. Siapa sing mati yo? Anu Kang Kaji Ahmad, yo patut awake lemu koyo ngono. Wah, gitu aja. Yang aku tak meninggal. Sayyidina Uthman kenapa menangis? Kerana dia teringat hadis Nabi. Nabi ada menyatakan pengajaran hadis tersebut, apa mafhum hadis tersebut? Kubur ini adalah tempat pertama atau proses pertama untuk menuju surga Allah. Kalau nek wis nengkok
kalau dekat kubur ni dah kepenak, kuburnya tu menjadi salah satu taman-taman surga. Kuburnya itu luas mata memandang, berada dalam kubur seperti malam pertama pengantin baru contohnya. Neng kubur wis kepenak, maka proses seterusnya yaumul mahsyar, yaumul mizan, yaumul sirat contohnya mudah nak menuju surga Allah. Tapi kalau dekat dunia, dekat kuburnya dah jadi salah satu gaung api neraka, dihimpit-himpitan yang keras oleh kubur contohnya, maka proses seterusnya pun akan susah. Sebab itu Sayyidina Utsman apabila nampak jenazah mayat dibawa ke kubur, nampak kubur, dia sedih, menangis. Ya, dibandingkan kalau cerita surga neraka, kamu tak menangis wahai Sayyidina Utsman, sebab ketika di surga neraka ada teman, tapi kalau dalam kubur sorang kata Sayyidina Utsman. Dan yang akhir sekali tuan-tuan, apa yang akhirnya besok, minta maaf, bukan yang akhir, yang keempat, wa yuhibbul mal wa yansaunal hisab. Akan datang kata Rasulullah, umatku cinta kepada harta tetapi lupa harta itu besok akan dihisap, daripada mana dia dapat, ke mana dia belanjakan. Cuba tuan-tuan kalau nak pergi Singapura sekarang, A, sehelai sepinggang, B, berengkut, belakang ada beg, tangan kanan ada beg, tangan kiri ada beg. Nak pergi Singapura kena melalui apa? Custom kan? Agak-agak yang selai sepinggang dengan bagnya berengkut, agak-agak mana yang lama dicek? Sudah barang tentu yang selai sepinggang cepat lepas, yang bagnya berengkut ya suwi. Tapi ada kebaikannya, kalau bagnya berengkut lepas ke Singapura, dia punya nikmatnya lebih lah kan. Mudah-mudahan kita banyak harta, tapi sumbernya sumber yang halal, dibelanjakan pada jalan yang benar. Sebab itu saya dah pesan dulu, bukan saya dah pesan, saya terangkan penerangan yang lepas, kalau kita masih hidup ini jangan lupa wasiat 4 perkara kepada ahli waris yang terdekat. Pertama, pesan, kalau pesanan suami pada isteri yang dekat isteri, ayang kalau abang pergi dulu, besok kalau nangis, nangis biasa-biasa saja, jangan nangis meratap-ratap. Itu pesan pertama. Kalau nangis meratap-ratap, nanti abang lagi tersiksa dalam kubur. Abang dah bagi tahu, kalau ayang buat juga tanggung sendiri. Yang kedua pesan, wasiat apa? Ayang, kalau abang pergi dulu besok, kalau boleh yang solatkan jenazah abang ni jangan kurang 40 orang. Lebih bagus, alhamdulillah, sampai 100 orang pun alhamdulillah. Dan abang pesan, kalau boleh yang mensolatkan jenazah abang ni, yang mengimamkan biarlah kerabat yang terdekat, anak kita yang mengimamkan. Gitu. Tapi anak kita mengimamkan solat ni bukan senang. Biasanya anak yang boleh mengimamkan jenazah, solat jenazah mak dan ayahnya, biasa anak yang tak culas solat pada 5 waktu. Dan anak tu kalau sering pergi ke masjid lagi mudah. Sebab itu kita balik cuba tanya anak kita. Tanya pendek aja, abah ni terlupalah sembahyang jenazah ada berapa rakaat ya, coba tanya anak kita. Kalau dia jawab ada 4 rakaat, ada 2 rakaat, memanglah, memang susah nak solatkan dia gitu. Ya, habis dah ada rakaat memang dia tak tahulah tu. Ya, kalau dia kata ada 4 takbir, betul lah. Yang ketiganya pesan apa? Sunat kita pesan kubur dekat mana. Sebaiknya kita kubur di mana kita tempat meninggal dunia. Tapi mintalah yang sepatutnya, yang munasabah. Jangan meninggal dekat Parit Bilal, nak kuburkan dekat perkuburan Baqi dekat Madinah sana. Tak sesuai lah. Dan yang akhir sekali pesan berkenaan harta. Sekiranya abang mati besok, hartanya janganlah dibuat pergaduhan. Bagikanlah cara Islam. Dan jangan lupa impakkan hartanya pada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang akhir sekali tuan-tuan, Rasulullah berkata apa? Akan datang umatku wa yuhibbunal khuluq wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Akan datang umatku kasih pada makhluk, lupakan Allah Subhanahu wa taala. Kasih pada makhluk, lupakan Allah. Dengar azan Allahu akbar, Allahu akbar. Weh, main gepeng lagi, main Facebook lagi, yang cakap ni bersama, main WhatsApp, jawab pun tidak. Tak bersegera nak pergi solat, mengutamakan keperluannya daripada melulukan hak Allah. Sebab itu kita kena
akan datang umatku kasih pada makhluk, lupa kepada Allah. Jangan sedemikian lupa. Hadirin hadiratnya dirahmati Allah. Berkenaan rumah, kalau di dunia, rumah kita semakin lama semakin amah. Betul? Ada rumah semakin lama semakin cantik, tuan-tuan. Tuan-tuan buat loan buat rumah, loan kerajaan contohnya, ikat 20 tahun, habis pencen, habis bayar. Pencen habis bayar. Rumah kita makin cantik ke? Oh, dindingnya makin kilat catnya, bumbungnya makin cantik. Ada? Tak retak, makin rapat dia punya ikatannya. Tak. Dekat dunia makin lama rumah makin buruk. Dia punya desain pun makin lama makin ketinggalan. Walaupun tuan-tuan dekat dunia cantik macam mana pun tak dapat menandingi rumah istana dalam surga. Pernah kawan saya dia bekerja dekat Shah Alam, mengajar madrasah tahfiz Al-Quran. Ada orang kaya ni, ahli korporat lah. Walaupun dia orang kaya, bukan kaki judi, kaki perempuan, kaki apa lagi? Kaki botol bukan. Dia kaki masjid. Tapi satu masa kakinya kena gaut. Tahap teruk sikit lah. Memang tak boleh pergi masjid. Duit banyak. Rumah pun ada lift, tuan-tuan. Rumah kalau ada lift ni, ada tingkat lah ya. Ada rumah tak tingkat ada lift. Oh jarang nak pergi mana dia. Lepas tu dia jemput kawan saya ni dengan anak-anak muridnya pergi ke rumahnya bulan Ramadan. Dia menjamu, berbuka puasa, solat maghrib, kemudian jamuan lagi, kemudian solat pada Misak dan sembahyang tarawih dekat rumah dia. Ustaz, cantik betul rumahnya ustaz, ngalahkan istana raja. Macam mana cantiknya? Cuba cerita. Ustaz, saya sembahyang tak usuk lah ustaz. Kenapa tak usuk? Wah, rumahnya cantik kok tak usuk, patutnya memang tak usuk ngono. Habis saya sembahyang bawah ikan. Wah, sembahyang bawah ikan. Saya terfikir mungkin lampu LED kan. Kan ada lampu LED lantainya gitu. Bukan, memang ikan betul. Ono iwak Jepun, ono iwak kalo, macam-macam iwak kayak kuat gede ngono. Ada besarnya macam budak. Oh, sembahyang dekat bawah sejadah tu tak nampak, yang tepi sejadahnya nampak. Wah, suara kusuk tenan aku. Habis salah rakaat tak? Baik tak salah rakaat. Tengok, bayangkan rupa-rupanya rumahnya, rumahnya macam ni, lantainya cermin tuan-tuan. Lantainya cermin tebal. Bawahnya akuarium ikan. Ada orang baik bila rumahnya macam tu? Kalau ada ajaklah saya ingin juga nak tengok. Kita akuarium besar pun dekat atas lantai, bawahnya ada tiang kan. Dia bawah lantai ni jadi akuarium, segede-gede ni rumah. Masya Allah, tabarakallah. Tapi dia cakap apa? Rumahnya cantik ngalahkan istana raja. Boleh saya terima. Tapi kalau dia cakap rumahnya cantik macam dalam surga, tak. Sebab nikmat dalam surga, kata Rasulullah, mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Surga ini disediakan untuk orang yang beriman dan beramal soleh. Nikmatnya tak pernah dilihat oleh mata, yang tak pernah tengah didengar oleh telinga, yang tak pernah terlintas dalam hati manusia. Dibayangkan, diceritakan dalam hadis Nabi, wa yanhuna ilal babil jannah fa iza khalquhu min yakutatin hamra'a ala safaihil zahab. Rawahi Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi. Lalu mereka pun tiba di pintu surga. Ada diceritakan nampak pintu surga ni, ada setengah riwayat termenung 40 tahun. Tengok pintu surga je termenung 40 tahun. Saking cantik tuan-tuan. Tuan-tuan ada tengok pintu rumah sampai termenung 40 tahun ada? Tak ada, saking cantiknya. Sebab apa diceritakan dekat sini? Pemegang pintu itu, kata Rasulullah, diperbuat daripada permata delima merah bersalut emas tulen. Ada tuan-tuan rumah ni, rumah tuan-tuan, pemegang pintunya daripada emas tulen. Ada? Kalau ada pun tak sempat besok pagi saya rasa. Tak sempat. Lagi-lagi rumah tuan-tuan yang seorang ada macam tu. Dan dalam hadis yang lain tuan-tuan, innaha labinatun min zahabin walabinatun min fiddatin wa milazuha mis. Batu-batu bangunan surga terdiri pada emas dan pula daripada perak. Rumah dalam surga ni ibaratnya, kata ulama, macam dekat dunia. Kalau dekat dunia, bukan macam dunia. Kalau ibaratnya dekat dunia, ada rumah kos murah, ada kos rumah sederhana, ada rumah yang kos mewah, ada yang batunya pakai batu apa jenenge ke, batu blok sing jerone kosong, ana batu blok kebek, ana batu bata, ana batu rengan, betul kan? Ibaratnya amalan kita macam mana dekat dunia. Dia ada rumah juga,
Tapi besok kat surga, rumahnya tu macam mana? Ikut amalan masing-masing. Ada yang batu batanya perak, ada yang batu batanya emas. Malah dia punya plaster, buat bancuh nak melekatkan itu, dalam hadis ini kata, iaitu terdiri daripada plasternya kasturi yang begitu harum. Plasternya airnya kasturi, bau harum. Sebab itu dalam hadis Nabi ada menyatakan, inna rihaha la yujadu min masiratin mi'atin am. Rawahu Nisa'i wa Tirmizi wa Ibnu Majah. Bau wangi surga semerbak sampai menjangkau 100 tahun perjalanan. Cuba tuan-tuan kalau jalan kaki 100 tahun sampai mana? Mula besok pagi jalan tanpa henti 100 tahun. Sampai mana tuan-tuan? Sampai kubur je rasa. Ya, kalau umurnya 100 tahun kan. Itu 100 tahun dekat akhirat. 1000 tahun di dunia sama dengan 1 hari dekat akhirat. Kalau 100 tahun dekat akhirat, oh berapa lama? Itu pun ada hamba Allah bau surga tu 100 tahun perjalanan jauhnya. Ada hamba Allah besok tak dapat nikmat bau surga. Kalau bau surga pun tak dapat, macam mana nak masuk surga? Itu saya dah cerita yang dulu. Di antaranya orang yang bahil, orang yang suka mungkit-mungkit, isteri yang derhaka pada suami, ibu menderhaka pada ibu bapa. Itu di antara orang-orang yang besok tak bau surga. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Apakah amalan-amalan di dunia ini, sunnah-sunnah Nabi yang balasannya berbonus rumah dalam surga? Dan Isa. Dan Isa. Azan dulu. Kita sambung sikit lagi. Ayo. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha asyhadu an la ilaha
Ya Allah, la quwwata illa billah. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatu qaimah. Ati sayyidina Muhammadin wasilah wal fadilah wa syarafal jannah rafi'ah. Wa ma'samakum mahmudan ladzi wa anta innaka la tudrikul mi'ad. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Yang pertama, amalan yang dibina rumah di dalam surga, membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 10 kali. Sebagaimana dalam hadis Muaz bin Anas radhiyallahu an, Rasulullah SAW telah bersabda, "Man qara'a qul huwallahu ahad hatta yahtimaha asra maratin banallahu lahu qasran fil jannah." Rasulullah bersabda, sesiapa yang membaca qul huwallahu ahad, yakni surah Al-Ikhlas, sampai menghatamkannya sebanyak 10 kali, nescaya Allah bangunkan untuknya istana dalam surga. Riwayat Ahmad dan Muaz bin Anas Al-Juhani, dihasankan oleh Syekh Albani, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan baca surah Al-Ikhlas 10 kali sehingga khatam. Maksudnya 10 kali dari awal sampai habis, baca sebaik mana yang mungkin. Allah Ta'ala binakan sebuah istana besok di dalam surga. Walaupun nampak mudah, tapi kadang-kadang orang pati orang gawi ya tuan-tuan ya. Tak semua orang terpilih tuan-tuan. Kadang-kadang kita baca WhatsApp ni lebih daripada 3 minit. Lagi main game. Ada orang budak-budak main game, bukan budak-budak, kadang-kadang bapak budak pun main game. Ada main game 3 minit? Tak ada lah. Setengah jam tak rasa tuan-tuan. Tapi kadang-kadang baca surah Al-Ikhlas ni 10 kali, kadang-kadang paling lama pun 3 minit pun. Kadang-kadang lidah kita tak mampu untuk membacanya. Ganjarannya begitu besar. Yang keduanya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, di antara amalan nombor 2 membina masjid ini, yang ini kedua, iaitu membangunkan masjid kerana Allah walaupun sebesar sarang burung sekalipun. Sebab itu tuan-tuan, dalam hadis Nabi ada menceritakan tuan-tuan, satu masa Sayyidatina Aisyah ni masak sup, nak dihidangkan pada Rasulullah, jemput Rasulullah makan. Ya Rasulullah, makan sup ni. Kata Rasulullah sebelum makan, wahai Aisyah, jiran sebelah hadapan dah bagi ya Rasulullah. Ingatkan tanya jiran sebelah depan aja. Tanya lagi, wahai Aisyah, jiran sebelah kanan dah bagi? Dah ya Rasulullah. Tanya lagi, wahai Aisyah, jiran sebelah kiri dah bagi? Dah. Jiran sebelah belakang dah bagi? Dah. Kata Sayyidatina Aisyah, ya Rasulullah, ini kita punyalah ya Rasulullah. Yang di hadapan kita ni kita punyalah ya Rasulullah. Rasulullah pandang Aisyah dengan senyuman. Tengok Rasulullah kan mendamaikan. Ngomahi, ngingoni, ngeloni, ngayemi itu mendamaikan, ngayomi, beri pendidikan. Rasulullah tengok, dia senyum, pada isterinya senyum, wahai Aisyah, yang kita punya bukan yang kita nak makan ni sebenarnya. Yang kita punya, yang kamu dah bagi jiran depan, kanan, kiri, belakang tu, itulah yang kita punya, yang kita sedekahkan. Jadi tuan-tuan, harta tuan-tuan ni kalau dapat gaji, dapat harta duit runtuh ke, jangan lupa bagi 3 kumpulan. 1 kumpulan untuk makan minum,
bukan satu kumpulan, satu bahagian untuk makan minum, satu kumpulan untuk satu bahagian untuk keperluan kita, rumah, pakaian, kenderaan dan sebagainya, bayar bil. Tapi jangan lupa daripada harta yang kita dapat tu, satu bahagian untuk belanjakan pada jalan Allah, bersedekah ke, infak ke, lagi-lagi zakat ke. Itulah yang berkekalan akan pahalanya, yang pahalanya itu berterusan, dan salah satu menjadi pencen kubur. Pencen kubur, di antaranya membangunkan masjid, termasuklah kita membantu renovate masjid. Sebagaimana dalam hadis Nabi, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah, muttafaqun alaih. Sesiapa yang membangunkan satu masjid untuk Allah, maka Allah akan membangunkan untuknya satu rumah di dalam surga. Sesiapa yang membangun masjid kerana Allah, walaupun seperti sarang burung atau lebih kecil daripada itu, maka Allah akan membangunkan untuknya satu rumah di dalam surga. Masya Allah, tabarakallah. Dan apakah lagi, kejap lagi ni boleh buat tuan-tuan, iaitu tuan-tuan yang ketiganya, tuan-tuan, menutup celah barisan saf ya solat. Contohnya barisan saf itu ada kosong lagi sana, dia cepat-cepat tutup saf yang kosong itu, dia rapatkan saf, bau bertemu bau, tumit sebaris jajar. Perbuatan tersebut, kata Sayyidatina Aisyah, dia mendengar Rasulullah bersabda, man sadda furjatan banallahu lahu baitan fil jannah wa rafa'ahu biha darajah. Sesiapa yang menutup celah pada barisan solat, nescaya Allah bangunkan untuknya rumah di surga, akan mengangkat derajatnya di atas perbuatan itu. Riwayat Al-Muhammidi. Al-Muhammidi ni anak murid kepada Imam Bukhari, tuan-tuan. Tutup celah ni, itu pun kan bukan orang sini semua jempol-jempol. Sembahyang Jumat tahu kosong, dia ke depan tak payah disuruh. Ini kadang-kadang imam sampai jerit-jerit, wai, tak woi lah. Itu memang, imam ni strict betul loh. Sikit-sikit tak bilang. Ini betul lah imam tu. Sebelum dia takbiratul ihram, dia pastikan safnya itu dalam keadaan penuh, lurus dan rapat dan lurus. Itu memang tanggungjawab imam. Dah semua sempurna, dah penuh. Sebab tu imam ni bagi peringatan tu, cepat-cepatkanlah penuhkan. Kadang-kadang dia dekat yang kosong depan, dia belakangnya selangkah aja ke depan, tapi dia suruh orang rugi ya, rugi. Sedangkan dibina rumah dalam surga, dan barisan depan, apatah lagi berusaha untuk merapatkan saf itu juga di antara amalan yang didoakan oleh para malaikat. Malaikat yang doa tu, bukan doa Pak Imam. Doa Pak Imam pun bagus juga, tapi namanya doa Pak Imam ke doa mufti ke, namanya manusia. Namanya manusia ni tak lari daripada melakukan salah, silap dan salah. Tapi namanya malaikat tidak. Doa malaikat, tuan-tuan. Kita meluruskan saf, ya, memenuhkan barisan hadapan, ya, saf yang pertama di antara amalan yang didoakan oleh malaikat. Dan seterusnya, tuan-tuan. Saya satu lagi, tuan-tuan. Nak ke apa ni? Saya ada nak ke apa ni? Ke Medan ada majlis maulid. Ada satu lagi. Apakah di antara amalan-amalan yang didoakan oleh malaikat? Yaitu, tuan-tuan, berakhlak mulia. Berakhlak mulia pun besok dibinakan rumah dalam surga. Dalam hadis sallallahu alaihi wasallam, wa bayti fil a'lal jannah liman hasanun khuluq. Apa dia? Allah Ta'ala binakan sebuah rumah di puncak jannah bagi siapa sahaja yang berakhlak mulia. Kita nak contohi akhlak yang terbaik siapa? Rasulullah. Kata Imam Nawawi, tanda orang yang berakhlak mulia ada 3 dalam kitab Bustanul Arifin. Pertama, tanda orang yang berakhlak mulia, yang pertama, orang yang dalam masa hidupnya suka tolong orang. Itu tanda orang akhlak mulia. Rasulullah, Masya Allah, tabarakallah. Ada perempuan tua menyeberangi gurun bawa barang. Rasulullah tolong perempuan tua tu, nenek tua tu, tolong bawa barang. Nenek tu bebel aja dalam perjalanan. Dia kata apa? Engkau besok nak, wahai pemuda, kau jangan jadi nama pemuda yang namanya Muhammad. Dia tu tak boleh guna, membawa ajaran bertentangan dengan nenek moyangnya. Wah, dia kata macam-macam lah nama Nabi Muhammad SAW. Dia tak tahu yang tolong dia tu yang namanya Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad tak kecil hati pun. Kalau kita bayangkan, dah lah tolong, maki aku lagi, tak campak nenek aku lah. Tapi Rasulullah tidak. Dia hantar sampai rumah nenek tu. Lepas tu apabila nak bergerak, nenek tu baru tertanya, wahai pemuda, engkau disik. Tapi tak cakap jauh lah, cakap Arab. Engkau disik, arep longondi, aku lali arep takon jenengmu sapa?
Tapi tak cakap Jawa, ni translate tuan-tuan. Wahai pemuda, nak pergi mana? Aku tu lupa nenek, lupa nak tanya nama kau siapa. Aku adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menangis nenek tu. Rupa-rupanya selama ini aku dengar nama Nabi Muhammad ni orang yang macam-macam ni, rupanya tak benar belaka. Rupanya dia punya akhlak yang mulia. Lalu nenek tu diceritakan dia masuk Islam dengan akhlak, terpikat dengan akhlak mulianya Rasulullah. Yang kedua tanda orang akhlak mulia, ini tak payah modal. Muka yang manis, senyum. Itu tanda orang akhlak mulia. Jumpa kawan dekat masjid, Assalamualaikum, senyum. Ya? Jangan jumpa ibu IT je senyum. Tak, ibu IT tak senyum, tak aci lah. Semua senyum. Senang nak senyum. Senyum tu nombor satu sedekah. Tabung lalu senyum. Jangan gitu pula. Masukkanlah senyum pula. Nombor tiga, dalam masa hidup tanda orang akhlak mulia, kalau boleh dalam masa hidup jangan menyusahkan orang. Kita jadi anak jangan menyusahkan ibu bapa. Kita jadi contohnya anak buah jangan menyusahkan ketua contohnya. Dekat masjid mentang-mentang kereta dia besar, parking depan pintu masjid. Macamlah masjid dia punya. Contoh, bukan orang sini. Yang pergi masjid tu macam-macam. Ada yang kena gaul, ada yang naik kursi roda. Yang kursi roda pun sampai ke masjid. Ya Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Sungguh ya Allah, semangat begitu kuat. Ini yang berat badannya 105 kilo pun kadang-kadang pejabat depan masjid pun tak sampai. Siapa tu 105 kilo? Saya lah tuan-tuan. Ya Allah, abang-abang yang kursi roda boleh sampai masjid. Parking kereta dekat pintu masjid sana tu. Dah orang yang tua-tua nak lalu dah sempit-sempit. Nyusahkan orang tu. Nyusahkan orang. Jangan, kalau boleh kita jangan nyusahkan orang. Senangkan orang, ya. Jadi tuan-tuan, saya rasa setakat itu saja. Besok kita sambung lagi. Minta tolong bagian ni boleh tak? Minta tolong. Apa yang tak bedakan saja. Okey. Ini sebagai oleh tuan-tuan. Ini saya ambil dalam kitab Amalan-amalan orang soleh yang disusun oleh Ustaz Muhadir bin Haji Jul. Ya. Apa yang saya beri ini saya ijazahkan pada tuan-tuan, mudah-mudahan dapat mengamalkannya. Buat dapat pahala, tinggalkan rugi. Itu aja, tinggalkan rugi. Pertama, tahlil khusus. Kalau boleh tuan-tuan baca 3 kali atau 4 kali selepas sembahyang fardu 5 waktu. Tuan-tuan pun dah hamal lah ni tuan-tuan. Apa dia? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Pahala bacaannya pada setiap kedipan mata dan napas sebanyak mana luasnya ilmu Allah. Sekali membacanya menyamai 72,000 kali membaca tahlil la ilaha illallah. Kerana hitungan turun naik napas manusia setiap hari 24 jam 24,000 kali. Manakala kedipan mata sebanyak 48,000 kali. Tuan-tuan pernah kira kedipan mata 24 jam? 1, 2, pernah kira? Kalau tuan-tuan kira pun saya rasa tak dapat yang tepat. Sebab apa, bila kira-kira 1 nah, 2 macam mana nak kira? Pening kita. Tapi ulama-ulama dulu, siapa nama ulamanya? As-Sayyid Al-Imam Alawi bin Abbas bin Al-Maliki rahimahullah ta'ala telah menyebutkan faedahnya sebegitu dengan sanadnya kepada As-Syekh Al-Qub Abi Al-Hasan As-Sazili. Bawah tu ada nukilannya tuan-tuan. Ya, baca ni bukan panjang no pun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dan yang sebelah memohon Nabi Muhammad SAW diberikan ganjaran yang selayaknya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baca sekali jika dibaca 3 kali setiap kali selepas solat, dan boleh juga dibaca pada bila-bila masa sebanyak mana masa yang mungkin. Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma huwa ahlu. Semoga Allah membalas bagi pihak kami apa sahaja yang layak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sesiapa yang membaca maksudnya, semoga Allah membalas bagi pihak kami apa sahaja yang layak kepada baginda. Dia telah memenatkan 70 malaikat yang menulis ganjarannya selama 1000 pagi. Riwayat daripada Imam At-Tabrani di dalam kitabnya Al-Kabair. Ya, walaupun ada yang mengatakan hadisnya lemah, tapi tak salah untuk kita beramal. Jadi setakat itu saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma ati Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina syarrah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi husn illa alladziina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.